Sebanyak 1.8 bilion nombor telefon scammer berjaya disekat dari tahun 2017 hingga tahun 2022, manakala 300 juta khidmat pesanan ringkas atau SMS berjaya dikekang sejak tahun 2018 oleh Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia, MCMC. Tegas Menteri Komunikasi dan Multimedia Fahmi Fazil, ia hasil siasatan pihak Pusat Pencegahan Jenayah Kewangan Nasional, NFCC bersama MCMC. Sekiranya anda mendapat apa-apa tawaran, sama ada kerja ataupun perkhidmatan, tolong buat pengesahan ya, sebelum kita terpedaya ya, oleh scammer-scammer ini. If it sounds too good to be true, it probably is. Ya, dan buat laporan polis, call 997 segera supaya kita boleh bantu. Ujar beliau, terdapat pelbagai jenis penipuan ketika ini dan ia bukan mudah untuk ditangani kerana apabila sesuatu modus operandi dapat dikesan, akan muncul pula jenis penipuan baru. Fahmi berkata demikian selepas menghadiri Majlis Rumah Terbuka MCA di Ibu Negara.